Spy là mission accomplished. Video lah bai. Kau tengok 6-1 wei. Siapa? Ah, gua sami tak ada dia pokok berluasa tu. Main mana boy? Boy. Tak tahu dia cakap main mana boy. Main mana? Siapa? Boy. Oh, gua tengah check. Sebelum banyak juga. Oh, iya. Hmm, gerung dua. Masuk ada kat luar. Lari balik. Lari balik. Tengok tu, RR hit killing. RR gerung yang kurang cerita ni. Bukan nama je, jom you. Tak apa. Tak tahu. RR, semua gila RR. Ni lah, kolombo idola. Baling idola. Kedai idola. Okay. Dah. Okay. Dah. Kolombo idola. Pak Yu, EJ my hometown. EJ idola. EJ bersama mu. Dah siap aja, tak ada claim dah lah. Apa dia? Ui, hai! Sidik je dia. Mission accomplished. Wah, terkejut. Ui, sidik kat sana lah. Belah agak. Huh? Tadi dekat sini? Haa. Acah lah sidik. Tak ada belah, eh. Belah. Eh, semua keluar tadi. Oh iya, mungkin kau tengok lah. Tak lagi. Laju wey, buka head. Tak mau buka head. Hmm. Dia tengah pandang aku gila. Aman tak aci tu, buka. Pakai head. Hey, ada seorang lagi. Syasha just ni. Syasha, aku makan dulu. Ini RR lah, bukan tu RPG. Beza tau. Mati. Buat kelakar tu dia bang. Ah, kau orang FC benar-benar lagi aku main. Mana sampai atas. Dia mati. Lagi tu dia mati. Dia mati. Betul. Oi, bawah depan. Depan tu. Sampai main reban man dia orang. Teruk agak man. Man 34 sampai main reban dia orang baik. Wey, mati je tu. Woi, ada lagi lah. Dalam ni lah, dulu. Sembap pun. Ihihihi. Web skill man, buat kuku man. Headshot. Jempol mah. Apa yang dengan double?
Haa. Oi. You kat T je. Kat T boleh. Woi, terus tarik. Nak tu kat tank je. Set je. Mission accomplished. Bunyi lah aku main tak nak mati. Slow. Hey, kalau tiga benda. Hah? Kenapa? Apa cerita? Perkataan. Ah, dia. Pak mana? Pak double. Dapat, dapat, dapat. Tik, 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 tik. Oi. What's that bomb? Oi. Okay. Oi. Oi, oi. Oi, kau tiga minum. Kita buat. Minum. Elok eh, dengar. I got it. Bot je, dengar suruh pergi dulu ni. Bot. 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 Kalau ni orang dah rumah. Nampak? Kita kan desa nak cek situ. Kita tengah mak. Koi, koi, koi. Buat teruk baik puli. First time aku rasa bahagianya main. Bang. Okay, yang dia tu bang tu bang. Oi. Sini. Mati.